Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Mode. Untuk video kali ini adalah tentang satu Malaysia panas. Abang Bas ambil kesempatan terhadap anak buah Ma. Abang Bas siap bangganya bagi tahu itu adalah crush dia. Dia sudah ada perasaan dengan dia dan dia akan tunggu dia besar, Bas. Wow! Bila semua murid sudah turun, Bas tinggal mereka berdua. Dia siap palingkan dia, sentuh muka dia, sentuh bibi dia dan bahagian baju, Bas. Bila sudah viral, polis sudah tangkap, Abang Bas pula bangga lagi bagi tahu. Dia sudah minta izin dengan mak bapak anak buah dah dan mereka pun okey je. Siap kata lagi, jika ibu bapa tak nak ambil tindakan undang-undang, korang pun tak boleh buat apa pun. Sebab dia ada otak pandai fikir mah. Lelas, agak Dr. Chun Sao balik katanya, banyak kes ramai mangsa yang datang buat medical check-up untuk laporan polis tentang dicabut. Kebanyakannya datang daripada orang terdekat seperti kau, bapak lah, abang lah dan saudara sendiri. Tapi ramai netizen komen backup balik Abang Bas itu. Sebab itu anak buah dia mah, mereka kata. Kesimpulannya, bukannya salah anak buah, bukannya salah Abang Bas. Yang salahnya, ibu bapa anak buah itu. Sebab mereka yang bagi izin mah. Jom kita saksikan video ni. Macam mana? Korang hentam saya tak guna. Kalau parent dia orang tak ambil tindakan pada saya, sebab apa? Saya pun ada akal. Macam awak lah. Saya pun ada akal. Saya dah cakap dengan parent dia orang. Kan? Kenapa saya boleh tersenyum, boleh happy lagi? Betul? Kau nampak saya happy. Kan? Saya senyum. Sebab apa? Sebab parent dia orang, saya beritahu awal-awal. Ini bangang jenis apa? Bodoh ke? Aku pun jam. Aku macam otak aku jatuh. Aku nak kutip. Hilang. Hilang otak. Later. Inilah orang Malaysia. Suka enable nombor satu. Yang lain pun suka enable. Lepas tu tak ada siapa yang nak menegur. Kita boleh tengok dekat sini, kat bawah ni. Kau buat dia blushing oi. Confirm rajin pergi sekolah lepas ni. Tak ada cuti langsung. Aku tunggu dia besar. Aku tunggu kau mampus bodoh. Kimak syaitan tak nak engkau kat neraka babi. Lagi seorang. Kalau aku angau dah, abang ni suka aku ke? Balik duk buat teringat. Abang tu tak suka engkau dik. Abang tu pedofilia. Engkau kena grooming bangang. Itulah, tapi budak-budak tak tahu. So kita sebagai orang tua, bukan orang tua, orang yang ada akal fikiran, kita kena ajar budak-budak yang benda ni tak normal. Tapi itulah, kami Malaysia ni enabler. Yang cakap sikit kan marah. Itulah. Malah nak cakap lah. Much later. Weh, tolonglah korang yang rasa budak lelaki bawa bas, lepas tu main dengan bibir budak kecil kan, lepas tu buka tudung budak kecil, acah-acah crush semua ni. Korang rasa benda tu normal, sila cuci otak kau. Sebab benda tu tak normal. Tak kisahlah ya, parents dia kasih ke, itu anak buah dia ke, benda tu tak normal. Sila ajar anak-anak dan cuci otak kau. Bahagian badan ni, no, bahagian depan badan, bahagian belakang, bahagian kemaluan, mulut, bukan tempat yang orang boleh usik sebarangan ya. Bahagian-bahagian sensitif tu yang boleh usik kalau medical examiner. Kalau lain pada tu, parents pun tak boleh usik. Laki kau, suami kau pun tak boleh usik tau. Much later. If you are working in the hospital, you akan tahu yang the closest person yang actually abuse kanak-kanak is actually the family members. Hello everyone, let's go. So I jarang kan buat video dekat dalam keadaan santai-santai macam ni, okay? But today I want to talk about the video of the bus driver yang telah membuat video kanak-kanak dekat dalam bas. Number one, dia buat video sexualize dekat kanak-kanak and dia menyentuh bibir kanak-kanak tersebut. Itu pun lagi satu. And then dia menulis perkataan-perkataan seperti itu adalah crush. And then bila ada orang kata cantik and sebagainya, dia kata tak apa, dia tunggu bila dia dah besar nanti. And then like people take it as a joke. And parents, especially ibu dan bapa yang melahirkan anak-anak ni, it's not like the parents of the child, but the parents yang lain yang mempunyai anak, tell everyone that it is okay because itu adalah anak buah. How many cases in the world yang bapa makan anak? How many cases in the world yang sepupu makan sepupu? How many cases in the world yang pakcik makan dia punya anak saudara? A lot. It's a lot and a lot. So you can't imagine that how much cases that we saw in the hospital to tell you that these cases about penderaan ataupun sexual abuse and harassment terhadap kanak-kanak ni dilakukan oleh orang terdekat je. And the one that allow this to happen is actually the parents, because you think that it was normal, so rasa macam okay je. But bila dah jadi benda tu, you know, like
prevention is always better than cure. Bila dah jadi, you can actually undo benda tu, the trauma to the kids already there. It's too late already. This is the reasons why we shouldn't normalize this kind of thing. And itulah satu benda. To allow the people yang dah cium anak itu, lepas tu untuk diletakkan dekat dalam social media is another one. I mean, like, fikirlah. Okay lah, itu saja saya nak bebel. I hope that you realize that this is wrong. Okay? This is totally wrong. Okay lah, jangan lupa buka mata dan buka telinga. Okay? Bye-bye. Aku nak tanya kau, sehari berapa kali kau steam? Guna akal, dek. Guna akal. Okay, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Idea Bodoh.